Mari kita grafkan ketidaksamaan. Jadi mari katakan saya ada ketidaksamaan y ialah kurang daripada atau bersamaan dengan 4x tambah 3. Pada dataran koordinat x, y kita, kita mahu tunjukkan semua x dan y titik yang dapat dipuaskan dalam keadaan di sini. Jadi titik permulaan yang baik mungkin akan pecahkan ini kurang dari atau bersamaan dengan, kerana kita tahu bagaimana untuk grafkan y ialah bersamaan dengan 4x tambah 3. Maka benda ini sama dengan y mungkin lebih atau kurang dari 4x tambah 3 atau y mungkin bersamaan dengan 4x tambah 3. Itu apa yang kurang dari atau bersamaan dimaksudkan. Ia boleh jadi kurang atau sama. Dan sebab kenapa saya lakukan ini pada contoh permasalahan yang pertama, kerana kita tahu bagaimana untuk menggrafkannya. Jadi mari kita grafkannya. Cuba lukiskan sedikit kemas daripada itu. Maka itu ialah tidak, itu tidak bagus. Ini ialah paksi tegak saya, paksi y saya. Ini ialah paksi x saya di situ. Dan kemudian saya tahu ini ialah pintasan y. Pintasan y ialah 3. Maka titik ialah 0, 3, 1, 2, 3 ialah pada garis. Dan kita tahu ada cerun 4. Yang bermaksud jika kita pergi 1 dalam arah x, kita akan pergi ke atas 4 dalam y. Jadi 1, 2, 3, 4. Maka ia akan menjadi di sini. Dan itu cukup untuk lukis satu garisan, kita mungkin pergi semula dalam arah x. Jadi kita pergi 1 dalam arah x, kita akan pergi ke bawah 4. 1, 2, 3, 4. Maka ia akan menjadi satu titik pada garis. Oleh itu, cubaan terbaik saya pada melukis garisan ialah ia akan kelihatan seperti ini ialah bahagian yang paling sukar. Ia akan kelihatan seperti itu. Ini ialah satu garisan. Ia patut menjadi lurus. Saya rasa anda dapat idea tersebut. Di situ ialah graf daripada y ialah bersamaan dengan 4x tambah 3. Jadi mari fikirkan tentang apa maksudnya untuk lebih kurang daripada, maka kesemua titik-titik ini memuaskan ketidaksamaan ini tetapi ia ada lebih. Ini ialah titik-titik di sini. Bagaimana tentang semua ini di mana y ialah kurang daripada 4x tambah 3? Jadi mari fikirkan tentang apa maksud ini. Mari kita pilih beberapa nilai untuk x. Apabila x ialah bersamaan dengan 0, apa yang dikatakan? Apabila x bersamaan dengan 0, kemudian itu bermakna y akan menjadi kurang daripada 0 tambah 3. Y ialah kurang daripada 3. Apabila x ialah bersamaan dengan negatif 1, apa yang akan beritahu kita? Pada darab negatif 1 ialah negatif 4, tambah 3 ialah negatif 1. Y akan menjadi kurang daripada negatif 1. Apabila x ialah bersamaan dengan 1, apa yang ia beritahu kita? Pada darab 1 ialah 4, tambah 3 ialah 7. Maka y akan menjadi kurang daripada 7. Oleh itu, mari sekurang-kurangnya plotkan ini. Apabila x ialah bersamaan dengan, mari plotkan ini dulu. Apabila x ialah bersamaan dengan 0, y ialah kurang dari 3. Dan kesemua titik-titik di sini saya warnakan ia dengan hijau. Memuaskan di situ. Jika anda melihat pada apa yang ada di sini, apabila x ialah negatif 1, y ialah kurang daripada negatif 1. Maka y haruslah menjadi titik-titik di bawah ini.
Apabila X ialah bersama dengan 1, Y ialah kurang dari 7. Jadi ianya kesemua titik di bawah ini. Dan secara umum apabila anda ambil mana-mana titik X, mari katakan anda ambil titik X di sini. Jika anda menilai 4, X tambah 3 anda akan dapat titik pada garis. Jadi ianya adalah X darab 4 tambah 3. Sekarang Y yang memuaskan ia mungkin jadi bersamaan dengan titik itu pada garis atau ia mungkin jadi kurang daripada ia. Maka ia akan pergi ke bawah garis. Dan jika anda lakukannya untuk semua X yang berkemungkinan, anda tidak dapat hanya ke semua titik-titik pada garisan yang mana kita telah lukis, anda akan dapat semua titik-titik di bawah garisan. Maka sekarang kita perlu grafkan ketidaksamaan. Garis ini penting, 4X tambah 3 dengan kesemua kawasan di bawah diwarnakan. Jika ini kurang daripada, tidak kurang daripada atau bersamaan, simbol kita tidak akan masukkan garis sebenar. Dan kelaziman untuk lakukannya ialah sebenarnya untuk menjadikan garis satu luncuran garisan. Dan ialah situasi kita berurusan dengan hanya kurang dari 4x tambah 3. Kerana dalam situasi itu kita tidak dapat laksanakan dan kita hanya akan ada itu. Maka garis tersebut tidak akan dipuaskan. Cuma kawasan di bawahnya. Mari kita lakukan satu persatu itu. Mari katakan kita ada Y ialah lebih besar daripada negatif X. Okey, Y lebih besar daripada negatif X per 2 tolak 6. Ianya cara yang baik untuk memulakannya. Cara yang saya suka untuk memulakan permasalahan ini ialah graf persamaan di sini. Jadi mari saya grafkan hanya untuk suka-suka. Mari saya grafkan Y ialah bersamaan dengan ini ialah sama dengan negatif 1 per 2 tolak 6. Jadi mari kita grafkan ia. Itu ialah paksi penegak saya. Okey, itu ialah paksi melintang saya. Dan bitasan Y kita ialah negatif 6. Maka 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jadi itu ialah pintasan Y saya. Dan jerun saya ialah negatif 1 per 2. Oleh itu sepatutnya X di situ negatif 1 per 2, X tolak 6. Maka jerun saya ialah negatif 1 per 2 iaitu apabila saya pergi 2 ke kanan, saya pergi 1 ke bawah. Oleh itu saya pergi 2 ke kanan, saya pergi 1 ke bawah. Okey, jika saya pergi 1 ke kiri, jika saya pergi ke negatif, saya akan pergi 1 ke atas, jadi negatif 2 atas 1. Maka garis itu akan kelihatan seperti ini. Garis saya akan kelihatan seperti itu. Ini ialah usaha yang terbaik saya untuk melukis garis. Jadi garis itu ialah Y bersamaan dengan negatif 1 per 2X tolak 6. Sekarang ketidaksamaan kita ialah tidak besar atau sama. Ia cuma lebih besar dari negatif X per 2 tolak 6 atau lebih besar dari negatif 1 per 2X tolak 6. Maka menggunakan logik yang sama seperti sebelum ini, untuk mana-mana X, jika anda ambil mana-mana X, mari katakan butiran X yang kita mahu. Pilih jika anda menilai negatif X per 2 tolak 6. Anda akan dapat titik di situ. Anda akan dapat titik atas garisan. Tetapi Y yang memuaskan ketidaksamaan ini ialah Y yang lebih besar daripada itu. Maka ia akan menjadi bukan titik itu. Malahan anda lukis satu bulatan terbuka di situ kerana anda tidak memasukkan titik.
negatif 1 per 2x tolak 6. Tetapi ia akan menjadi semua y lebih besar daripada itu. Jadi ia akan menjadi benar untuk mana-mana x dan anda akan ambil x. Anda nilaikan negatif 1 per 2 atau negatif x per 2 tolak 6. Anda akan dapat titik di sini. Y yang memuaskan ialah kesemua y di atasnya. Maka kesemua y yang memuaskan persamaan atau semua koordinat yang memuaskan persamaan ini ialah kesemua kawasan ini di atas garisan. Dan kita tidak akan masukkan garisan sekali. Maka kelaziman ialah untuk membuat garis ini kepada pecahan garisan. Dan mari saya lukiskan, saya cuba untuk lakukan yang terbaik untuk menukarkan ia kepada pecahan garisan. Saya akan padamkan bahagian-bahagian pada garisan dan berharap ianya akan kelihatan berpecah kepada anda. Maka saya menukarkan garis pejal kepada pecahan garisan untuk menunjukkan ianya ialah satu sepadan. Tetapi ianya tidak termasuk dalam koordinat yang akan memuaskan ketidaksamaan kita. Koordinat yang akan memuaskan kesemua persamaan ialah kesemua bagian kuning yang saya warnakan di atas garisan.